Isi rumah di 7 buah negeri termasuk Kuala Lumpur dan Putrajaya akan memulakan pengasingan sisa pepejal di punca atau daripada rumah secara muktamad. Pelaksanaan itu bertujuan mengurangkan penghantaran sisa pepejal ke tapak pelepusan sisa yang semakin meruncing. Sebagai langkah permulaan, isi rumah yang gagal mengasingkan sisa pepejal di punca hanya akan diberikan notis amaran sebelum penguatkuasaan sepenuhnya undang-undang kepada mereka yang ingkar dilaksanakan bermula 1 Jun tahun 2016. Berdasarkan Akta Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam dalam kurungan Akta 672, denda kompaun maksimum sehingga RM1,000 boleh dikenakan terhadap penduduk yang enggan melaksanakan pengasingan sisa pepejal. Orang ramai perlu mengasingkan sisa pepejal mengikut jenis, iaitu bahan yang boleh dikitar semula, sisa baki, sisa pukal serta sisa kebun di tempat berasingan. Hari kutipan akan ditetapkan oleh Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam SWCOP.